Assalamualaikum dan hai semua, selamat petang. Hai adik-adik, hai semua yang bersama dengan kita pada hari ini. Okey. Selamat petang dan terima kasih kerana sudi luangkan masa untuk join program kita pada petang ini. Okey ke? Semua okey ke dengan suara teacher, okey ke? Alright. Okey, selamat datang semua hari ini. Semalam kita dah jayakan satu program talk show. Okey, semalam kita dah bercakap tentang institusi pengajian selepas tamatnya SPM. What's next after SPM? Pada hari ini kita akan bercakap tentang satu lagi perkara yang teacher rasa macam sangat-sangat best lah. Okey, sangat-sangat penting untuk pelajar-pelajar lepasan SPM ni. Let's talk about career. Your career journey. Okey, contohnya nak jadi engineer kan? Kenalah tahu nak ambil course apa, engineer ni macam mana. Okey, sebab tu hari ni kita akan bercakap tentang let's talk about career. Alright, sebelum teacher mula, tak kenal diri dulu kan? Teacher tak kenal diri. Alright, nama teacher Zahida. Boleh panggil teacher Zahida lah. Okey, teacher merupakan salah seorang tutors dalam Pandai Life Tuition. Teacher mengajar English, subjek English year 1 until year 3. Jadi siapa yang year 1 until year 3 tu akan jumpa teacher lah. Okay, so nice to meet you all. Okay, siapa yang tak pernah jumpa teacher lagi lah. Siapa yang dah pernah jumpa sebelum ni, of course you know me kan. Alright, so program pada petang ni adalah salah satu daripada program dalam Pandai School Holi-Yay. Okay, pada siapa yang tak tahu, minggu ni adalah minggu cuti sekolah. Jadi Pandai sedang mengadakan satu program bernama Pandai School Holi-Yay. Cuma bestnya pada cuti sekolah minggu ni sebab Pandai School Holi-Yay ni bukan saja ada Pandai Daily Fun Activities. Selalunya ada Pandai Daily Fun Activities kan, di mana ada program-program yang best, contohnya macam Canva lah, program edit gambar lah dan sebagainya kan, public speaking. But kali ni kita ada dua Pandai Daily Fun Activities, okay, yang memfokuskan kepada aktiviti yang you boleh buat untuk isi masa lapang you, dan juga satu lagi program iaitu talk show. Okey, yang memang khusus untuk pelajar lepasan SPM. Okey, yang tengah mencari ke mana hala tuju saya selepas ini. Okey, dan untuk maklumat lanjut tentang Pandai School Holi-Yay, tentative program dan sebagainya, anda boleh ke www.pandai.org. Okey, hi. Welcome. Dan juga our social media, okey, Pandai Official. Kita ada di Facebook, kita ada di Instagram. Alright, so jangan lupa visit our official social media. Alright, so hari ni teacher tak adalah keseorangan kan, takkanlah nak cakap seorang-seorang. Boring lah you guys kan dengan teacher cakap seorang-seorang kan. So hari ni kita akan bersama dengan tetamu-tetamu jemputan istimewa. Tu dia dah nampak dah. Hai, kita ada Sir Nizam, kita ada teacher Maria, Cikgu Bella dan juga
Miss Gayatri. Mereka ni lah yang akan bercakap mengenai career journey. Kalau selalu tengok kan tutors kita semua ni dalam kelas je. Belajar mathematics lah, bahasa Melayu lah. Tapi sebenarnya korang tak tahu. Yang tutors kita ni sebenarnya ada profession lain. Profession lain. Jadi hari ni kita nak kenal mereka dengan lebih mendalam. Ni sorry tau kalau teacher ada lorak-lorak kedah sikit sebab teacher ni orang utara. Jadi kalau hampa mesti faham je lah kan. Kalau tak faham boleh komen. Alright, so hari ni dah bersedia ke tutors kita semua? Sihat ke semua? Sihat no? Baik. Alright, pada hari ni kita nak mulakan dah dengan sesi pengenalan. Sebab mungkin tutors semua ni ada yang biasa jumpa, ada yang tak biasa jumpa kan. So mari kita kenal dulu. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Jadi mari kita kenal dulu. Dengan tutors kita semua, kita mulakan dengan Sir Nizam. Sir Nizam okey ke? Sir Nizam. Hai. Sir Nizam ni ajar matematik, subjek matematik sekatan 3 kan? Ya, betul. Alright. So Sir Nizam boleh tak kenalkan diri untuk semua adik-adik kita pada hari ni? Okay, first of all, thank you Miss Zahida. So actually, hi guys, Assalamualaikum. Selamat petang. So first of all, I would like to say thank you sebab join kita punya live today. So, first of all, nama saya Muhammad Nizam Mustafa, but you guys can call me Sir Nizam lah. So as what Teacher Zahida cakap tadi, I'm teaching mathematics form 3 dekat Pandai. So kalau you guys yang dah join kelas Sir, mau kenal lah Sir ajar mathematics. But then for those yang form 2 and form 1, nanti kalau you guys join in form 3 nanti, you guys akan jumpa Sir lah. So actually, Sir berasal daripada Johor, Muar Johor. Siapa yang tahu Muar tu, dia memang ni lah, dia famous dengan Bandung, of course. Lepas tu, as Sir cakap tadi, Sir mengajar mathematics. And currently Sir bekerja sebagai electrical and instrument engineer dekat my company, which is Dialog Group Berhad. So yep, I think that's all lah for the introduction. Baiklah, thank you so much Sir Nizam. Sir Nizam sebut pasal Johor pula dah. Apa nama? Mi Bandung kan ya, orang sedapnya. Teacher dulu pun study dekat Pagoh, Johor kan. So selalulah visit Mi Bandung dekat Muar tu, memang ya orang sedap gila. Tengok petang-petang macam ni kalau makan mi Bandung sedap kan. Thank you so much Sir Nizam. Seterusnya kita nak jemput cikgu bahasa Melayu kita. Cikgu bahasa Melayu kita yang comel ni. Cikgu Bella, boleh kenalkan diri Cikgu Bella? Hai dan Assalamualaikum semua. Nama cikgu Nabila Farhana binti Muhammad Azri. Tapi kalau student cikgu dipanggil Cikgu Bella lah. Cikgu mengajar subjek bahasa Melayu untuk tahun 1 sampai tahun 3. Yang mana tak pernah masuk lagi kelas cikgu, boleh suruh adik ke, kawan ke, sepupu ke ataupun diri sendiri terutama sekali join kelas cikgu. Sebab kelas cikgu ni bukan, kita tak fokus kepada belajar subjek bahasa Melayu semata-mata tau. Tapi cikgu akan main game, kita main Kahoot, macam-macam lah. Kita akan buat latihan pengucapan awam, syarahan, berpantun. Sebab cikgu nak semua anak-anak murid cikgu ni bukan sahaja pandai bahasa Melayu tapi pandai juga bercakap dalam bahasa Melayu dengan betul. Cikgu ni sebenarnya asal, kalau nak cerita pasal asal ni susah lah sebab cikgu dilahirkan di Sabah. Tapi ibu dan ayah cikgu orang Kelantan, tapi sekarang mereka tinggal di Terengganu dan sekarang cikgu menetap di Selangor. Jadi cikgu pun tak tahu cikgu sebenarnya asal daripada mana. Jadi cikgu manusialah orang warga negara Malaysia lah, senang kan. Dan sekarang cikgu merupakan seorang full-time business woman lah. Seorang cikgu ada bisnes sendiri. Bisnes apa? Tunggu kejap lagi. Terima kasih. Itu je dulu. Terima kasih Cikgu Bella. Nampak tak? Dah promote lah tu kelas bahasa Melayu tu. Best dan sebagainya. So make sure join. Dan Cikgu Bella pun ada bisnes kan? Lepas ni kita tengok bisnes apa yang Cikgu Bella buat sebenarnya. Alright. So Cikgu Bella dah. Sir Nizam dah. Meh kita kenal pula dengan seorang ni. Nama dia ya Allah macam mak saya. Maria. Dipersilakan Teacher Maria. Cikgu Maria. Hai, Assalamualaikum dan selamat petang semua. Terima kasih Miss Zahida. First sekali terima kasih juga kepada semua yang sanggup luangkan masa petang-petang ni. Petang sepatutnya mengantuk kan, tapi semua sanggup luang masa dengan pandai punya aktiviti petang ni.
Jadi basic tentang saya, nama saya ialah Nazatul Maria binti Abdul Kadir, tapi student selalu tak panggil lah nama penuh. Tak pernah juga orang panggil saya Cikgu Nazatul. Okay. Mostly semua panggil saya Cikgu Maria. Ada juga yang panggil lain. Apa dia? Cikgu Maria Square. Pelik kan? Okay. Jadi saya mengajar subjek matematik dan matematik tambahan, tapi untuk Pandai Live Tuition, saya mengajar matematik form 4 dan form 5. Okay. Kerjaya saya ialah sebagai full time tutor. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Maria. Sebut-sebut square ni saya pun naik pening dah petang-petang macam ni kan. Okey, okey, yalah sebab macam ada minat masing-masing kan. Bila sebut square ni saya matematik ni macam ketak sikit, ketak lutut orang kata. Alright, terima kasih Cikgu Maria. Okey, dan seterusnya. Okey, hari ni teacher ni pakai baju kuning. Ceria, meriah. Okey, Miss kita kenal dengan Miss Gayatri. Dipersilakan Miss Gayatri. Thank you Teacher Zahida. Ni sajalah nak ceriakan petang-petang ni kan. Okay, so nama saya Gayatri. Okay, so biasanya students panggil Teacher Gayatri or Miss Gayatri. And saya berasal daripada Negeri Sembilan. Okay, Seremban. So memang lahir, pergi sekolah semua dekat Seremban ajalah. Okay, so biasanya saya suka tanya student-student yang call tu, yang masuk kelas kan, sebab saya ajar bahasa Inggeris form 4 dan form 5. Okay, so biasanya saya suka tanya diorang, okay, where are you from, macam icebreaker, right? So it's tapi sekali aja ada budak Seremban tu. So okay, so berasal dari Seremban. Okay, saya bekerja sebagai senior editor dengan Pandai. That's my full-time position. And then I also do freelance teaching. So itulah tutor bahasa Inggeris dengan Pandai. And then saya juga I also tutor other students as well, but also for the English language. Thank you Teacher Zahida. Okey, baik. Sayang betul Miss Gayatri dengan Pandai ni kan. Full time job, part time job pun dengan Pandai. Okey, thank you so much Miss Gayatri. Geng English ni sekali okey. Miss Gayatri English form 4 form 5, saya year 1 and year 3. Okey, thank you so much semua tutors. Sekarang dah kenal kan? Okey, semua tutors kita ni mengajar subjek apa, asal mana. Yang paling penting, profession apa dia sebenarnya. Okey, yang tu yang kita nak tahu tu kan hari ni kan. Okey, baiklah. Untuk next pusingan lah kita panggil kan. Next round ni. Okey, kita dah kenal dah tutors. Sekarang boleh tak kita nak minta tutors share macam mana tutors memulakan perjalanan career masing-masing. Okey, apakah job scope profession tutors dan juga cabaran yang dihadapi dalam profession tersebut. Okey, baiklah kita mulakan dengan Senizam. Engineer ni, kita nak dengar engineer pula. Alright, silakan. Okay, sebagai seorang engineer, saya dah bekerja dekat bidang engineering ni daripada saya graduate lah 2016 sampai sekarang. Tapi kalau nak katakan dulu bidang engineering tapi bidang lain, saya masuk 2016 dulu sebagai seorang quality assurance engineer, QA engineer dekat Panasonic System. Dia macam lebih kepada manufacturing lah, di mana company tu dia mengeluarkan produk telefon, fax, hearing aids, something like that. So dia adalah dalam bidang manufacturing. So kat situ saya dalam 2 tahun lebih saya kat situ. And then dalam 2019 saya kerja dekat yang tempat sekarang lah. So untuk bidang sekarang dengan bidang sebelum ni berbeza, which is manufacturing, dan another yang sekarang ni adalah dalam bidang oil and gas. So it's totally different lah dari bidang dia punya kita punya kerja tu. Tapi I would like to focus on my current job sebab dia lebih mencabar. Bukan nak kata company lama tak mencabar, tapi kalau sesiapa yang ambil bidang engineering, they all know that dalam bidang oil and gas ni dia lebih mencabar dan dia lebih, orang kata well known lah dekat Malaysia. And juga worldwide pun also well known lah oil and gas ni. So and in my job right now as a oil and gas company, saya dah dalam 3 tahun juga which is dalam bidang electrical instrument.
So dalam masa 3 tahun ni saya dah adapt 2 job scope, which is my first adalah dekat site, which is saya lebih kepada technical lah. Saya macam pergi dekat site, dekat pengerang, and then also like right now saya dekat bahagian HQ ataupun saya buat design. So okay, untuk the first one just now yang saya cakap tu, which is saya buat site visit, saya buat site ataupun technical work, di mana kalau kita sebagai engineer, kita akan deliver hands-on punya works dekat site. Kiranya macam kalau ada satu benda, satu barang, kita akan pasang dekat site, macam tu lah. So kita yang akan make sure terbentuknya benda tu lah dekat kita punya daripada tanah lapang, kosong tak ada apa-apa, terbentuklah tangki minyak, macam tu lah. So kita buat daripada A sampai Z. Tapi macam dalam bidang engineer electrical, kita akan lebih fokus kepada macam dia punya kabel, dia punya macam sistem dari segi banyaklah sistem alarm, transmitter ni macam lebih kepada macam sensor untuk instrumen lah, untuk minyak, macam tu. And then untuk right now saya dekat dalam bahagian design, which is saya lebih kepada macam buat drawing and then lebih kepada documentation lah. So macam kalau right now saya punya kerja right now, saya dah involved dalam 4 projects, di mana dalam 4 projects tu dia memang ada petrochem, ada dalam bidang tankage, and also dalam bidang bidang biasa je lah, macam kiranya buat macam substation. Kalau you guys nampak dekat luar kan ada macam TNB tu kan, so kita pun ada juga ada deal dengan TNB macam tu. So untuk design works, so macam kalau aku contoh kita orang akan macam buat kabel routing. So macam like satu plan besar tu, kita kena come up with satu plan kabel lah, sebab macam mana kabel lalu, bawah tanah ke, akan lalu atas ke, macam tu lah. So kita akan design benda lah tu. And also kita juga akan involve in term of macam melibatkan software. Contoh macam kita ada AutoCAD. So AutoCAD tu macam mana kita nak design kita punya circuit lah, ataupun kita punya layout sesuatu tu. And then kalau untuk documentation pula, kita documentation ni pun also ada juga, maksudnya macam kita nak design kita punya lampu, macam mana kita buat kita punya lampu. And then kalau kita nak buat pipe, berapa dia punya, kan kalau pipe kan ada macam kita punya kefahaman dalam kat rumah kan ada air kan, ada air lalu kan. So kat situ kita tak boleh tahu macam main letak je air tu like terus je, kita mesti ada pressure, kena control, kalau tak nanti pecah, macam tu lah. So dia ada banyaklah dia punya konsep engineering yang kita apply. Tapi macam as I said just now, untuk electrical dia lebih kepada macam kabel, macam lebih kepada sistem lighting, dan dalam sistem instrumentation macam dia punya sensor, and then so on lah. Kalau okay, lagi satu, kalau macam ada orang kata macam electrical instrument like itu antara salah satu bidang lah. Tapi dekat Malaysia ni ada banyak juga, which is kita ada kejuruteraan awam ataupun civil engineering. So kalau macam civil engineering ni dia macam buat structure. Contoh kalau kita imagine kalau kita dekat kawasan lapang nak buat rumah kan, so macam dinding, dia punya lantai tu, itu ada orang yang buat lah, dia yang akan design, dia yang akan buat benda lah tu. So macam electrical tadi saya dah cakap, dia akan lebih kepada circuit. So kita akan pasang lampu semua tu kan, macam mana kita nampak wiring tu, itulah macam mana kita design. And then kita juga ada petroleum engineering, kita ada petroleum geoscience. Okay, so petroleum geoscience dengan petroleum ni lebih kepada dalam bahagian proses, di mana dia akan involve kepada minyak lah, macam-macam nak design dia punya pump semua tu. Kita juga ada piping engineering, kita juga ada chemical engineering. Chemical engineering ni sangat luas, kebanyakan daripada my friends yang kerja sebagai chemical engineering ni dekat bahagian petrochem, dekat pengerang, dan juga dekat kawasan ketil lah, kawasan oil and gas. And kita juga ada mechanical engineering. So mechanical pula, kalau semua tahu, kalau macam motor, so macam dia punya, macam mana dia nak berfunction semua tu, itu adalah under mechanical engineering. So overall, my feelings working as an engineer so far is actually, I can say that like macam kalau kita zaman-zaman kecil dulu kan, like cikgu tanya kan, okay, dah besar nak jadi apa? So my first answer is I want to be an engineer, macam tu. So it's like a dream come true lah sebenarnya, and it's a very challenging work. I can say that it's very challenging. Saya rasa bukanlah engineering saja, even teachers pun also challenging. Dia ada cabaran-cabaran dia juga lah dekat setiap profession. So sebagai tapi dia punya cabaran tu bagi I it's very fun, sebab dia macam mengajar kita untuk lebih macam nak kita strengthen kita punya knowledge tu dalam bidang kita punya profession lah. So overall saya sangat
I can say that I'm so grateful that I'm working as an engineer right now sebab it's a dream come true, and that's all I can say lah untuk I'm working as engineer ni. So yeah, I think that's all from my side. Okay, baik. Thank you Senizam. Teacher dah dengar dah jargon-jargon engineering, AutoCAD lah, chemical lah, semua-semua tu kan semua jargon engineering. But then I'm happy lah kan for Senizam sebab yang tu yang dia sebut daripada kecil, tengok-tengok yang tu yang dia jadi. So it's really his passion lah, minat dia. Okay, his dream come true. Okay. Alright, thank you Senizam. Sudah tahu kan, nampak kan macam mana apa job scope engineer ni sebenarnya. Okay, I rasa kalau SPM tu kena score lah kot bahagian lukisan kejuruteraan tu kan. Yang tu semua penting lah kan, betul. Okay, sebelum teacher lupa please kalau siapa yang ada dalam ni please like, komen dan juga share kita punya program hari ini. Okay, ajak kawan-kawan join ni sebab awal lagi ni, panjang lagi masa, panjang lagi perkongsian daripada semua tetamu jemputan kita pada hari ini. Okay, okay. So, siapa yang rasa macam, macam berminat lah Senizam share ni kan, macam-macam best. Okay, so macam mana nak jadi? Nak ambil course apa time universiti? Semua tu Senizam akan share sebentar lagi. So, stay tune, alright? Okay, so sekarang pula kita nak jemput business woman kita. Mungkin ada yang dekat sini kan, rasa macam macam syok lah kerja dengan orang, tapi rasa kalau buat business ni lagi syok. Okay, nak tahu macam mana buat business tu macam mana? Mari kita jemput Cikgu Bella. Okay, Cikgu Bella boleh share Cikgu Bella? Boleh. Okay. Boleh. Okay, hai sekali lagi semua. Okay, macam tadilah cikgu cakap, cikgu seorang full time business woman. Okay, sebenarnya di zaman degree cikgu ambil English for International Communication dekat UIA. Maksudnya cikgu belajar English dan sepatutnya cikgu punya career mungkin jadi cikgu, full time teacher ke, ataupun cikgu boleh bekerja sebagai HR ke, ataupun bahagian-bahagian communication lah yang lain. Tapi kenapa cikgu pilih jalan hidup sebagai seorang ahli perniagaan ni, dan pada yang sama juga cikgu juga menjadi seorang tutor. Cikgu boleh cakap lah sekarang ni cikgu dah mencapai dua-dua impian cikgu, iaitu menjadi seorang guru dan satu lagi seorang ahli perniagaan, business woman lah. Okay, sebenarnya cikgu start business ni kita kena start dengan minat lah. Cikgu memang sukalah berniaga, memang suka sangat-sangat masa darjah 2 lagi. Cikgu ceritalah sikit ya, macam mana cikgu boleh berniaga masa darjah 2 waktu tu. Cikgu sekolah di kawasan pedalaman. Okay, di kawasan pedalaman macam biasalah kita tak ada akses. Kita susah lah nak beli barang-barang macam alat tulis semua tu kan. Jadi cikgu fikir bila cikgu balik ke kampung cikgu di bandar tau, di Pasir Mas Kelantan tentu. Cikgu pergi Maidin. Kan kat Maidin kan dia akan jual barang-barang secara borong macam tu kan. Jadi cikgu beli dengan banyak. Cikgu beli pencil box, cikgu beli pemadam yang comel-comel, pensel, buku tulis, dan cikgu pun bila pergi ke sekolah cikgu jual. Okay, cikgu jual. Hari pertama habis, hari kedua habis, hari ketiga habis. Ya Allah, betapa gembiranya time tu bila barang yang kita jual semua habis kan. Tapi cikgu fikir, aku jual ni laku, tapi kenapa aku tak dapat untung pun, macam rugi pula kan. Jadi cikgu pun tanya Umi cikgu kata, Umi, kenapa kakak jual semua dah habis dah, tapi kenapa tak dapat untung pun? Hari tu kita habis 50 tapi kakak dapat RM40 je. Lepas tu Umi cikgu cakap, mesti ada something wrong ni. Lepas tu kira-kira rupanya cikgu ni jual harga lagi rendah daripada harga modal cikgu. Okay, sebab itulah cikgu rugi di situ. Okay, kat situ cikgu belajar. Okay, sebenarnya bisnes ni apa sahaja yang kita buat dalam kehidupan, kita kena ada ilmu. Time tu cikgu tak ada ilmu, cikgu tak tahu. Darjah 2 kan, kita tahu nak jual je. Seronok berniaga tu kan. Okay, tak apa cikgu cakap, tak apalah. Aku nak jual benda lain lah next time. Lepas tu cikgu pun pergilah dekat kantin time tu, ada satu hari tu. Pergi dekat kantin, lepas tu kat sekolah tu macam tak ada, kat kantin sekolah tu biasalah ada bihun goreng, nasi apa semua kan. Kita budak-budak, kita suka coklat, jajan, something yang snacking lah, kita suka makan benda macam tu kan. Rasa macam boleh jual ni. Aku kata kita beli kacang, kita beli coklat kan, kita jual. And then cikgu pun beli kacang yang banyak-banyak tu, packing-packing letak dalam plastik aiskrim, pergi jual dekat sekolah. Okay, dekat situ cikgu belajar. Bila kita nak berniaga, first thing first kita kena cari apa yang boleh fill the market gap.
Maksudnya apa benda yang market tak ada yang kita boleh isi. Yang tu. Okey, lepas tu cikgu masuk UIA. Kalau kat UIA, tahulah especially kat UIA Pago, cikgu sebenarnya satu universiti lah dengan Teacher Zahida. Memang cikgu terkenal lah dengan macam-macam lah cikgu jual, tudung tak tudung, baju, makanan. Kalau makanan ni pula macam nasi lemak kan, cikgu minta makcik-makcik dari luar tolong buatkan, lepas tu cikgu jual. Cikgu kumpul order, contohnya makcik tu tolak dekat cikgu RM4, cikgu jual RM5. Kat situ kita dah untung RM1 dah atas angin. Jadi satu hari cikgu dapat RM50. Okey, cuba tanya kawan-kawan kita ataupun kakak-kakak kita, senang ke susah nak dapatkan RM50 dalam sehari? Waktu kita jadi student dululah. Memang susah lah kan RM50 sehari. Lepas tu time cikgu study dulu kan, cikgu dapat beasiswa JPA. Tapi cikgu fikir, kalaulah aku tak kembangkan duit beasiswa ni, confirm habis punya. Macam mana aku nak kembangkan biar jadi banyak-banyak kan, biar dia beranak kan. Sebab kita perempuan, kita suka beli barang, beli benda tu, beli makeup, beli skincare, semua benda tu lah. Jadi macam mana tak nak susahkan mak ayah, macam mana kita nak kembangkan duit tu. Jadi cikgu pun fikir, apa kata kita guna modal, duit beasiswa ni kita buat modal, kita buat bisnes baru. Okey, dekat situ cikgu jual, dekat Pago juga cikgu ada buka kedai nama Surprise. Okey, ingat tak Teacher Zahida Surprise? Okey, Surprise kita orang jual fries dengan macam-macam topping lah. Kita orang letak sos bolognese. Cikgu habis kelas pergi buka. Malam baru tutup. Lepas tu study lagi. Memang time tu memang penat lah. Tapi sebab kita minat kan. Okey, sebab itulah cikgu kata macam bisnes ni dia kena ada minat. Sebab kita tak ada majikan tau, kita tak ada bos. Kau buat kau akan dapat. Maksudnya kalau kau tak buat, kau takkan dapat lah hasil dia. Kita tak ada KPI yang nak kena capai, tak ada bos yang nak marah kita. Jadi diri sendiri yang kena berusaha. Sebab tu pentingnya minat dalam berniaga. Okay. And then bila cikgu keluar universiti, time tu sedang elok musim COVID. Nak pergi ke KL, nak cari kerja susah. And then time tu cikgu jaga atuk cikgu yang sakit lagi pun kat rumah kan. Tu fikir aku nak buat apa, tak boleh ni, tak ada income. Macam mana nak dapatkan income? Apa career aku sebenarnya? Aku nak pilih jalan yang mana? Business ke? Aku nak pergi kerja company ke? Ataupun aku nak jadi guru ke, macam mana? Lepas tu cikgu fikir-fikir, cikgu buka Facebook apa semua. Okay, aku minat emas. Apa kata aku jual emas untuk beli barang yang aku minat, iaitu emas juga. Okay, start daripada situ cikgu jual emas secara online sampailah sekarang. And then cikgu memang struggle lah sebab time tu 3 tahun lepas tak ramai yang jual emas secara online. Sebab ramai pergi ke kedai apa semua kan, sebab kita ada kedai apa semua kan, senang lah orang pergi kedai, orang tak percaya sangat nak beli emas. Jadi cikgu membina nama selama 3 tahun ni menjual emas secara online. Alhamdulillah lah sekarang masih lagi online, masih lagi cikgu berada di rumah, tak buka kedai lagi. Mungkin insyaAllah soon, doa-doa lah rezeki kan. Dan cikgu fokus tu lah emas, balance gold, dan sekarang kita tengah dalam usaha untuk recruit agent dan juga dropship. Okay, itulah cabaran dia lah. Cikgu pernah sebelum cikgu fokus kepada emas ni, cikgu ada jual kaftan juga. Kita pernah berjaya jualkan 1000 helai kaftan dalam masa sebulan, dan cikgu kena tipu dengan supplier. Supplier dalam 3,000 lebih jugalah, macam tu kena tipu. Itulah cabaran dia. Bila kita nak berniaga ni, dia risiko dia tinggi. The higher the risk, the higher the return. Tapi tak semua kod ni applicable lah. Kena tengok jugalah macam mana risk yang kita ambil, macam mana return yang kita ambil tu. Okay, so far cikgu memang sukalah dengan kerjaya cikgu sekarang sebagai seorang businesswoman, sebagai seorang tutor di waktu malam, tutor pandai. Sebab bagi cikgu rasa cikgu dah capailah impian cikgu daripada kecil, itu menjadi seorang guru, dan juga impian cikgu untuk menjadi seorang ahli perniagaan. So orang kata apa? Killing two birds with one stone kan? Okay. So sebab ahli perniagaan ni dia waktu dia fleksibel, so kita boleh nak sambil baring pun boleh buat, sambil pejam mata pun boleh reply WhatsApp customer, asalkan kita ada passion. So kalau adik-adik nak berniaga, ingat first thing first, kena ada passion. Kalau tak ada passion dalam bisnes, memang susahlah kita nak survive. Okay, setakat tu je kot dulu Cikgu Zahida.
Okey, baik Cikgu Bella. Terima kasih atas perkongsian Cikgu Bella. Okey. Nampak? Daripada dulu pun dah belajar demand and supply. Okey. Dah tahu dah kat sini dah kekurangan ni. Okey, boleh supply benda ni. So macam kalau anda mempunyai fikiran yang macam Cikgu Bella ni kan, dah memang minat sangat-sangat, jadi bolehlah memang join business kan. Tapi betul lah masa kat Paguh dulu memang Cikgu Bella ni apa saja yang dia tak jual. Semua benda dia jual, daripada barang sampailah ke makanan. Semua dia tapau. Memang orang kenal lah Cikgu Bella ni kat sana. Okay, sangat rajin berniaga. Alright, thank you Cikgu Bella for sharing with us today. Alright, so kita nak tengok, kita nak kenal dengan tutors yang seterusnya. Okay, tutors ni merupakan professional tutors lah yang memang berpengalaman untuk buat freelance tutor. Jadi kita nak jemput lah Cikgu Maria untuk share profession Cikgu Maria ni macam mana. Okay, dipersilakan Cikgu Maria. Okay, hai. Okay, nak cerita profession. Weh, sangat mendalam ya. Sebabnya kan saya punya profession ni kalau nak dibandingkan dengan macam Senizam dengan Cikgu Bella ni, dia macam lain tau, lain. Tapi saya rasa macam ada persamaan sikit lah dengan Cikgu Bella. Okay, tak apa, saya cerita balik. Macam mana saya boleh jadi professional tutor ni kan, ataupun professional tu macam tinggi sangat pula kan, ataupun senang kata full time tutor. Okay, mula-mula macam ni. Saya sebenarnya start saya punya kerjaya ni daripada saya belum habis degree lagi. Okay, saya start macam ni. Saya perasan kan, saya dulu ni macam ada 2 minat tau. 2 minat dalam satu masa. Okay, minat yang pertama ni, tak tahulah dia memang wujud dalam diri saya. Saya suka macam ambil peluang. Maksudnya apa? Janganlah orang cakap, susahnya nak cari benda ni. Okay, contoh kan, masa dekat UKM dulu, saya pernah dengar kawan saya cakap macam ni, susah nak cari tika ni, tika je, tika kat bilik gambar kartun-kartun tu. Jadi pun saya terfikir, tika tak apa, biar aku cari. Saya cari banyak tau, saya ambil stok dekat mana. Saya tak ingat, saya ambil stok agak murah lah kan. Lepas tu saya tanya kawan saya, nak tika tak? Lepas tu semua tanya, mana dapat stok ni kan? Ramai yang beli masa tu. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, ni cuma nak cerita lah yang saya kata saya macam suka sikit ambil peluang, ataupun buat kata orang ambil kesempatan atas masalah yang ada masa tu. Okey, yang kedua, saya teringat kawan saya kata dekat saya dulu UKM bila dekat UKM ni ramai kata kan, kenapa kalau malam susah nak cari makanan, tapi diorang bukan nak makanan macam nasi ke apa, bukan, diorang nak kudat-kudapan. Saya terfikir, nak makanan minggu depan saya cari stok, saya beli apa, cuba teka. Saya ambil stok banyak tau, kudat-kudapan, iaitu kerepek. Lepas tu saya tanya kawan saya, nak kudat-kudapan tak? Masa tu kan ramai tau kontak saya untuk beli. Lepas tu masa tu nak nampak macam hebat sikit, saya guna sikit macam Senizam. Senizam tadi ada buat coding ke tak ada buat coding? Ada background buat coding ke? Ada. Masa tu nak nampak macam hebat sikit kan, bila orang beli kat bilik, boleh je nak kira guna kalkulator sebenarnya. Tapi saya punya style, malam tu saya buat coding, C++. Okay, so itu yang kedua. Yang ketiga, masa tu saya solat dekat UKM, tiba-tiba dekat fakulti tu macam mana, telekung banyak yang agak kotor tau. So kalau telekung kotor ni faham-faham lah kan. Okay, tiba-tiba saya tanya pengurusan, telekung ni memang tak ada orang cuci Lepas tu orang kata memang tak sempat lah nak hantar dobi. Saya tanya, nak tak kalau ada orang uruskan? Lepas tu kira pengurusan bayar lah kan. Nampak tak saya macam minat duit? Siapa tak suka duit kan? Okay, lepas tu semenjak tu pengurusan tu kontak saya untuk selesaikan telekung-telekung yang banyak tu, tapi diorang bagi bayaran lah kan. So saya ambil, naik kereta, saya cuci, saya jemur, and then saya pulang balik. Setiap minggu saya buat macam tu. So kawan saya kata, awak ni memang peluang sikit je terus nampak peluang ni terus Okay, itu satu yang saya punya perangai yang saya nampak. Okay, yang kedua, saya punya perangai ni, saya bukannya orang yang macam rajin belajar ke, bukan tau. Bukan, saya honestly, saya bukan orang yang macam tu. Tapi saya tak boleh kalau kawan saya datang kat saya, dia tanya macam ni, Maria tahu tak nak buat benda ni? Soalan lah kan, contohnya macam soalan maths ke. Saya tak tahu tau sebenarnya, memang tak boleh nak buat. Tapi bila balik tu, saya macam pressure, saya macam kesian lah dia tak tahu. Padahalnya sepatutnya saya kesian dengan diri saya tau, sebab saya yang tak tahu juga. Malam tu saya akan study gila-gila lah. Study tu sampai tahap buatkan cara nak hafal, buatkan akronim pendek nak bagi hafal, saya bagi kat dia.
Esoknya bila saya bagi kat dia, rupanya dia faham. Dia macam hebat juga aku ni kan. Lepas tu saya perasan saya macam saya boleh belajar lebih kalau ada orang tanya saya soalan. Faham tak? Maksudnya macam beban yang orang tu letak kat saya akan letak effort kat diri saya untuk study lebih, nak bagi dia faham. Okey, sejak tu kan saya macam perasan tau, maksudnya Maria ni dia suka dua benda. Suka duit dalam masa yang sama, suka mengajar orang. Belajar saya tak suka belajar. Walaupun saya degree lah UKM dulu kan. Okey, lepas tu bila saya perasan macam tu, tiba-tiba saya tu fikir macam tak apalah nak mengajar orang lah. Saya tanya adik saya ada kawan-kawan tak? 2-3 orang. Datang rumah, main sini datang rumah. Nak ajar matematik dengan admaths. Macam bagus kan? Ajar. Masa tu jangan cakap lah pasal keuntungan. Memang tak ada lah. Macam mengajar tu buat amal jariah je lah kan. Budak-budak entah bayar entah tidak tu tak tahulah kan. Entah parents dia tahu ke tak tahu ke yang tuition. Saya pun tak tahu. Yang penting hujung bulan saya tak dapat apa-apa. Setakat suka-suka untuk mengajar lah kan. Tiba-tiba masa tu saya terfikir macam nak join buat tuition lah. Buat tuition tapi buat kat center lah kan. Okay, saya pun buat kat center. Bila buat kat center ni saya perasan macam menarik lah buat tuition ni. Dalam masa yang sama dapat dua-dua. Saya boleh mengajar orang, saya dapat duit. Maksudnya dua benda yang saya idam-idamkan tu dapat dalam satu masa. Okay, tapi cakap pasal duit ni kan. Bila minat ni, dia tak semestinya tahu mula-mula minat terus dapat duit yang banyak. Lagi satu, masa tu saya start benda tu, waktu saya bukan kritikal nak pakai duit. Maksudnya saya belum degree pun, belum grad lagi pun. Okay, saya masih student. So kita punya minda ni macam setakat nak isi masa lapang. Bukan macam, orang dah dapat kerja lah, aku kena cari kerja. Faham tak? Okay, jadi saya start saya punya kerjaya tu konon-konon lah kan, buat part time tuition dari 2014. Sampai dah sekarang. Lepas tu kalau tanya kan, macam mana orang boleh kenal Cikgu Maria ni? Saya pun tak tahu. Tiba-tiba ada lecturer contact saya, ni Cikgu Maria Square kan? Boleh datang sekolah tak untuk buat? Saya pun tak tahu dia orang dapat nombor saya dari mana. Okay, tapi permulaannya daripada yang tu lah. Saya start daripada pusat tuition, sikit-sikit lastnya saya buat under company saya sendiri, Maria Square Resources. Macam tu lah. Yang terbaru ni saya join dengan Pandai. Okay, so adik-adik mana-mana yang rasa nak join kelas dengan saya, bolehlah join Pandai. Sebab kelas saya form 4, form 5, maths setiap hari Selasa dengan Sabtu. Promote tak? Okay, lagi apa tadi? Maksudnya kena ada jiwa lah. Awak kena ada jiwa dulu. Lepas tu, career saya ni saya build masa saya tak kritikal nak pakai duit. Rupanya dia memang ada jiwa saya lah kat situ. Okay, so lagi tadi berkenaan dengan cabaran. Cabaran. Cabaran ni satu je. Semua orang ingat saya tak kerja. Betul. Pergi mana-mana kan. Grad UKM kan. Tak kerja ke? Semua orang cakap macam tu. Even bapak saya pun asyik cakap je. Anak saya tak kerja. Tak tahulah yang tu buat apa kat rumah. Sebabnya waktu saya bekerja ni tak sama dengan waktu orang lain. Waktu orang lain kat rumah, saya tak ada kat rumah. Waktu orang keluar kerja pagi-pagi tu, saya relax je kat rumah. Relax sedai baju semua tu kan. Mop lantai, basuh apalah yang ada kat rumah tu. Okey, memang orang nampak saya tak kerja. Kadang-kadang sampai ada jiran-jiran tu tegur mak saya kan. Cuba bagi, ni saya ada kerja kosong lah. Cuba suruh Maria try. Padahal mak saya kata, mak saya tahulah saya kerja apa kan. Cuma mak saya satu masa tu pernah tahap dia cakap macam ni. Pergilah cari kerja. Stres lah orang ingat awak ni macam tak kerja kat rumah. Tu mula-mula lah dulu kan. Tapi dah lama ni dah biasa. Okay, tu satu. Okay, yang kedua dari segi financial management. Okay, sebab bila awak kerja sendiri ni lagi atas nama duit masuk sendiri. Faham tak? Bukan ada macam satu masa hujung bulan tarikh sekian-sekian duit masuk. Lepas tu awak ada EPF kan. Awak ada simpanan lain ke apa semua tu. Saya tak ada yang tu. Okay, jadi saya fikir macam mana nak uruskan ni. Okay, sejak tu saya buat company atas nama saya sendiri, Maria Square Resources. Dari situ pandai-pandai lah. Ni asing untuk saving, yang ni asing untuk makan berapa ni berapa. Memang kena pandai uruskan kewangan sendiri. Kalau tak pandai, duit masuk je awak tak nampak pun duit tu pergi mana. Okay. Yang ketiga, dia punya problem dia bila saya buat tuition ni masa 2020. Ingat tak tarikh 18 Mac? Ingat tak apa yang berlaku 18 Mac 2020? Okey. Masa tu je bila
diumumkan PKP tu mata saya gelap. Sebab saya punya tuition masa tu mana ada online, semua buat face to face kan. Pergi rumah orang, pergi ke asrama, pergi ke matrikulasi, pergi ke sekolah sains macam tu kan. Tiba-tiba bila kata PKP saya fikir mana nak cari duit ni. Dan masa tu pula tiba-tiba dia perkenalkan kan kelas online lah apa semua tu. Saya terus keluar duit, cari apa-apa backup yang patut, carilah kan item, instrumen mengajar yang relevan lah kan. Takkanlah nak mengajar buka kamera pakai handphone mengajar macam tu kan, tak menarik kan. So, saya semua guna mana-mana benda yang berbayar kat internet ni kita try dapatkan. Okay, yang paling bersyukur sekarang ni Pandai punya platform. Lagi senang, duduk rumah aje. Okay, duduk rumah aje boleh buat kelas, duduk rumah aje boleh bekerja, duduk rumah aje boleh tuition kan. Dah lah bayaran dia tak mahal sangat kan setahu saya Pandai ni. Tapi boleh join semua subjek. Kan hebat tak? Okey, lagi satu kan saya teringat Einstein kan, Albert Einstein dia pernah sebut pasal ni. Dia kata kalau kita tak mampu nak explain something tu dengan cara mudah, maknanya awak tak faham apa pun. Dari situlah saya sebagai cikgu ni macam saya fikir, takkanlah saya nak ajar ikut silibus sangat kan. Jadi saya mudahkan. Dalam kelas saya kadang-kadang kalau dengar topik ni, saya guna teknik pelik-pelik tau. Contohnya apa? Teknik lompat-lompat. Pelik kan? Aduh, apa benda lompat-lompat ni? Okey, lagi teknik couple clash. Bila dengar macam apa benda ni? Tapi benda tu lah yang buat student akan ingat saya. Sampai bila-bila. Itu hasil daripada bukan saya belajar. Bukan. Saya train diri saya paksa juga sebab nak ajar orang. Macam tu. Okey, lagi tadi berkenaan dengan keistimewaan. Okey. Kalau macam kerja macam saya ni, keistimewaannya masa awak set up sendiri. Okey, contohnya kan, kalau dulu kan sekolah bulan 1 kan. By bulan 12 tu saya dah reschedule jadual untuk tahun depan, setahun. Macam tu. So saya dah plan lah hari apa yang saya nak cuti. Konon-konon lah kan, padahal tak ada hari cuti pun, hari-hari saya tuition. Okey, lepas tu kat sini saya nak share jugalah. Kadang orang tengok saya kan, kenapa tak balik-balik ni weekend, tak balik-balik. Keluar pagi-pagi pukul 8, balik kejap lagi malam. Nampak saya balik malam kan, pelik gimana ni? Okey, saya kalau weekend kadang saya punya jadual sampai 8 jam. 2 jam pagi tempat lain, lepas tu shoot pergi tempat lain pula. Pergi tempat lain, makan sekejap, lepas tu solat tempat lain. Pergi rumah orang ni pula, 8 jam, pack, Sabtu dengan Ahad. So hari Isnin bila orang ada masalah, Monday blues, saya tak pernah rasa benda tu. Betul, jujur saya kata. Okay, so kalau tanya perasaan saya kan, saya minat ke tak kerja saya ni? Takkanlah tak minat. Kalau tak minat dah lama dah saya cari kerja lain. Okay, cumanya satulah. Ramai sangat yang minta saya tips macam, bagilah tips saya nak buat kelas tutor ni kan, macam nak dapatkan crowd, macam mana nak fluent depan orang. Saya kata tipsnya ialah celup kaki dulu. Celup kaki dulu, lepas dah celup kaki, nanti kelemahan awak nampak sendiri. Dari situ awak akan improve sendiri. Selagi tak celup kaki memang tak tahu. Kira ada yang tanya saya daripada 2017 tak silap saya. And then tahun lepas saya nampak dia contact saya balik. Dia tanya, macam nak start balik? Saya tanya dia, awak dah start belum? Tak start lagi. Nampak tak? Bila dia tak start, dia pun tak tahu nak mula dari mana. Saya kata, kena celup kaki dulu. Baru tahu kekuatan awak kat mana, kelemahan awak kat mana. Boleh faham? Adik-adik yang kat rumah tu. Kalau ada nak tanya apa-apa ke, boleh komen kat tepi ni. Thank you. Okey, baik. Terima kasih Cikgu Maria. Saya pun halik dengan perkongsian Cikgu Maria ni, okey. Tapi betul lah tu, okey. Dulu kan saya selalu ingat tau bila kita tengok hari selalu bekerja waktu apa kalau dekat Kedah Jumaat Sabtu cuti kan. Ahad Isnin tu Ahad sampai Khamis akan kerja. Jadi bila tengok je orang macam duk minum-minum, makan-makan kan. Waktu kerja macam tu saya dia ni mesti tak kerja dalam hati dulu lah kan. Tak je, tapi kena tahu sekarang pekerjaan tu bukan sekadar fix. Kena pergi office. Okey, pekerjaan yang ada macam contohlah yang kena pergi office lah kan. Sekarang ni tak kerja tak pergi office pun, daripada rumah pun kita dah boleh buat duit sebenarnya. So jangan just lah orang tu tak
tak pergi kerja, tak maksud tak bekerja. Dia boleh je bekerja, cuma kita je yang tak nampak dia bekerja. Cuma ni adalah orang kata apa, persepsi masyarakat lah kan. Kalau macam kerja kena profesional macam tu. Alright. Jadi sekarang ni dah tahu dah kan. Tak semestinya kalau awak tak minat jenis pergi office ni, banyak benda lagi yang awak boleh ceburi sebenarnya. Tak sekadar kena pergi office bekerja, macam tu tak perlu tak perlu sampai macam tu. Alright, terima kasih Cikgu Maria. Fleksibel satu lagi, okey, fleksibel. Alright. Seterusnya kita nak dengar pula perkongsian daripada editor kita. Dipersilakan Miss Gayatri. Thank you, Teacher Zahida. Okay, so macam mana mulanya kerjaya saya? So, okay, right now I'm a senior editor and also an English teacher. How did it all start? I studied business and IT. That was my first degree. So I went to a college. I studied business IT, and I worked in IT for about 7 years. Okay, so masa kerja dekat IT tu ada 2 position lah. So satu tu technical analyst, then another one was operations engineer. So engineer tu on the IT side, okay. And yang tu memang it's a very big company, okay, a really good company. And tapi lepas 7 tahun tu saya rasa macam dah tak ada minat dalam IT lagi. So I was, thinking, what am I going to do next? And so my parents were teachers, okay? Mak cikgu, ayah pun cikgu. So tapi masa kecil-kecil tu tak adalah nak jadi cikgu ke apa-apa kan. So yeah, and then I decided, no, I want to teach. But not just teach. My aim was I wanted to travel and teach. So macam mana tu, okay? So I decided to do my masters in teaching English, and okay lah, apply kat university dekat UK kan, yang tu kena tulis essay panjang-panjang semua tu kan. So walaupun tak ada experience, tak ada first degree in English, dapatlah masuk university dekat UK. And so setahun buat masters tu, lepas buat masters, masa buat masters saya juga mengajar. So adalah students from Saudi, semua ramai-ramai kan. So diorang perlukan tutoring. So just to gain experience, saya pun jadi tutor diorang. So tutor tu free lah, sebab dekat UK tu lain sikit kan. So yeah, and I just wanted to gain experience. Sebab 7-8 tahun tu bekerja dalam bidang IT, saya tak pernah mengajar. So what am I going to do? How am I going to get experience kan? And then saya minta permission from some other lecturers yang mengajar student foundation kan, nak duduk dalam kelas, nak tengok macam mana cikgu-cikgu tu mengajar. So I sat in the class, I observed their teaching, their methods, and then I also help the other students. Usually students yang dari foundation tu lah, diorang nak extra help ke apa-apa kan. So okay, tutor them outside of their class hours to get some experience. And then I did a teaching certification, okay, dengan Cambridge and British Council. So again, because I don't have that experience before, I think the teaching certification was very, very important and very useful as well. So I got to get my experience. So masa buat certification tu pun ada kena mengajar. Okay, so dia ada theory and practical. So buatlah dua-dua. So theory tu okay, 5 jam setiap minggu, and then ada 2 jam mengajar. So that's how I gain my experience and that's how I gain my confidence to teach in the classroom. So masa ni masih dekat UK. So adalah saya apply nak kerja dengan language schools. So I got a job with the language school. Tapi di UK tu lain sikit kan, sebab kena ada visa semua tu. So okay, dapat juga kerja dengan language school. So masa summer holidays ataupun mana-mana holidays tu ada students bukan dari UK tapi diorang datang from other countries
kan. So diorang nak belajar nak they want to learn English in the UK. So saya pun mengajar di sana. And memang best. It was a very, very interesting experience because sekolah-sekolah di situ pun, the language schools, as long as you can do your job and you have the qualifications, they hire you. And it was a really, really good experience for me. So lepas tu, okay, time to leave the UK. Saya pun dah start apply untuk kerja kan. And then dapat pula kerja dekat UAE. So bekerja di sekolah menengah dekat sana, sekolah government. And I think one of the best experiences of my life because teaching in a classroom. Kan yang tu okay. Macam mengajar dekat sini lah, macam mengajar form 4, form 5 dekat sini masuk classroom kan. Ada budak-budak 20 orang ke 30 orang and you teach them for the whole year. So this was I think it was a very, very different experience kan. So adalah just like any jobs, you have your ups and downs kan. As a teacher when you're in the classroom, ada murid-murid tu yang very motivated, and then you have the students who are not motivated at all. How are you going to motivate them and how are you going to push them, right? So I think just like any jobs, teaching has its ups and downs. And I think the ups of teaching is that satisfaction you get kan when your students do really, really well and they still remember you years after you've stopped teaching them. Yang tu memang it's priceless. Okay. Tapi as a teacher, sometimes we have to keep innovating our methods. Kan? We have to keep learning. Tak semestinya kalau dah jadi cikgu tu, I know everything, right? So I still feel like, okay, kena juga belajar. Kan? Walaupun saya seorang cikgu, okay, kalau there's a new methodology, have to learn that. Or if there's a new app, especially, okay, masa lockdown semua tu, nak go into Zoom, nak mengajar pakai Zoom semua tu, okay, still new. I think all the teachers were in that same position kan, nak pakai Zoom, nak pakai apa ni, Hangout ke, Google Meet ke, kan, like whatever apps you're using. So it's always a learning process. And cabaran. So moving on, okay, I'm also an editor now with Pandai. Okay, so editor ni, kalau nak jadi editor, you have to love to read books. Read anything for that matter. Sebab editor ni banyak baca, right? So as an editor, I think what you have to do is you have to know if you have that interest. If you don't like to read, if it is something you really don't like to do, kan, kalau kat sekolah cikgu suruh baca buku, tak baca sebab tak suka, then this is not for you, obviously, kan. Tapi kalau suka, then yes. Now, editor, your language skills must be strong as well. Okay, so what do I do as an editor, kan? Semua content dekat Pandai tu for English lah, okay. So content tu, okay, kena baca content tu, lepas tu nak check is the spelling okay, is the grammar okay, right? Is the language okay? So kadang-kadang tu you have to rewrite certain things, okay. So as an editor and also a teacher, kan, kita punya critical thinking tu mesti bagus. Okay, we have to learn. So dekat sekolah tu, okay, you learn everything from the textbooks, right? But then when you come out to work, when you're out in the world, you need to have that critical thinking skills. How are you going to get it? So when you join my English class, I don't use the textbook alone. Okay, I like to follow the topic, but the lessons in the Form 4 and Form 5 English class is very different because you need to know more things, not just what's in your textbook. That's not life, right? When you come out, when you finish high school, there's so many other things that are out there for you. So in the class, it's really important to know different things. Okay, let's say you're doing sports, tapi what about sports? You need to know about a lot of things, right? Or if you're doing about health,
if you're doing about being a teenager, semua tu kan, like there's a lot that you can learn outside of the textbook. So my aim in the Form 4, Form 5 English class is to help you, to expose you to all those things. Okay, so yeah, so that's on critical thinking, how important it is, whether it doesn't matter what job you have actually, that's just something very important in life. Cabaran. Okay. I think as an editor, ada juga cabaran dia kadang-kadang, because too much, there is a lot of reading. Okay, so walaupun saya suka baca sangat-sangat, tapi kadang-kadang tu penat lah mata kan these days, sebab semua dekat laptop. Okay, so full time you have to be like reading everything off the laptop. So what I do is I take a break. Okay, adalah macam hutan-hutan dekat dekat apartment saya tu, saya pergi like refresh my eyes. Okay, just stare at the greens a little while. That's one of the things. Okay, pasal kerjaya ni, okay, I think I like the editing part because especially now kan, lepas lockdown semua ni, you realize that you don't have to go to the office. You can work from home. I think that is really amazing. Tapi kadang-kadang tu best juga kalau pergi office kan, dapat tengok teammates. Okay, so like for example, I'm with the content team, so dapatlah berkenalan dengan teammates. Kalau tak, meeting online aja kan, so boring juga. So yeah, and then teaching. I think teaching is something that's very satisfying. It's very satisfying when you know that you have made an impact, even if it's a small impact on a student's life. I still have some of my students from years ago who are, you know, in touch with me. So it's very touching and it's very nice. Yeah, that's all. Thank you. Thank you Miss Gayatri. Okay, bila dengar Miss Gayatri share pengalaman kan, saya rasa macam ya Allah, kakak-kakak share dekat adik-adik, faham tak? Okay, it's nice to see, it's nice to hear yang someone yang dah 7 tahun bekerja dalam bidang IT and then suddenly Miss Gayatri decided to change kan, change career. Okay, bukan senang, bukan senang. 7 tahun and then suddenly nak build career baru. Tapi sebab apa? Sebab minat kan, sebab minat, sebab nak try something new, okay, which is sangat-sangat memberi inspirasi lah untuk kami-kami ni. Thank you so much Miss Gayatri. Alright, okay, so before kita move to the next round, okay, kita akan take a break sekejap. But before that, boleh tahu like, comment dan juga share kita punya program. Boleh ajak lagi you guys punya kawan-kawan, adik-beradik untuk join. Dan sebab kita ada lagi sesi selepas ni, okay, alright. Kejap lagi kita jumpa lagi. Okay, we are back. Sekejap je, alright. Okay, so thank you semua yang masih lagi bersama dengan kita. Okay, pada sesi pada petang ni lah, pada sesi kali ni. Alright, tadi kita dengar tutors kita share pasal job scope lah, cabaran, bagaimana bermulanya career mereka masing-masing. Okay, sekarang kita akan come to the next part whereby kita nak dengar pula tutors ni share. Okay, perjalanan career masing-masing, bukanlah career, perjalanan study masing-masing daripada SPM, lepas habis SPM tutors masuk apa, ambil course apa. Mungkin ini boleh jadikan panduan lah untuk adik-adik yang macam mungkin ada minat yang sama, nak jadi engineer, jadi nak tahu pathway untuk jadi engineer tu, right? Okay, so dah sebut pasal engineer, kita mulakan dengan Senizam lah. Senizam, okay, dia persilakan Senizam. Okay, thank you again Miss Teacher Zahida. Okay, so actually okay, sebenarnya ada story sikit iPhone journey ni. Sebab honestly I memang nak jadi engineer, tapi masa tu I
And okay, to be in engineer, kita kenalah ada background science, which is physics, chemistry dengan MAT lah. Tu benda tu memang penting. Kiranya kalau you guys nak pergi kepada engineering, memang kena ada 3 subjek tu. So okay, I take science stream dekat sekolah. But then masa SPM, I memang tak ada confidence nak pergi engineering sebab like kita rasa macam boleh ke kita survive engineering ni kan. And then ramai kata, oh engineering susah, ramai yang macam kata susah, susun-susun yada. Okay, lepas tu and then masa form 5, like masa tu betul-betul dah nak SPM, tiba-tiba UTP datang, Universiti Petronas, diorang punya team datang MRSMI lah. And masa tu, to be honest, I tak tahu pun kewujudan UTP tu apa. I never know, like masa tu I memang tak tahu pun. Jadi dia datang, so like macam dia buatlah presentation, like macam okay, this is like dia punya facilities, this is like the cost offered, semua tu. Lepas tu dia kata, there is like one words yang from the punya team tu yang buatkan I macam wow macam tu lah. Like dia kata nak masuk UTP ni dia takkan macam typical university tau. Dia akan ada go through interview, which is kiranya yang dapat tu, yang kiranya yang pergi and dapat masuk tu kiranya orang kata the chosen one lah, orang cakap macam tu lah, something like that, the words lah. And I was like okay, and then I told my friends, I don't remember this exact moment, like I told my friends like, I want to go to the UTP macam tu kan. And then my friend was like, are you sure, like are you capable to go there, something like that lah. There's like friends. So I was like okay, so I put my mindset that okay, this is the dream university that I want to go. But then I know that UTP is a private university, tapi dia masa tu dia macam half dengan Petronas. So it's not that expensive lah compared to other private university. UTP ni kiranya still orang kata murah lah. And then masa tu okay, I pun tahulah UTP ni apa. Okay. And then UPU, untuk register UPU, I apply 3 university yang engineering, which is UIA, UTM dengan UPM, tak silap I. And then the rest tu I main apply lah kan. Tapi macam the top 3 courses tu adalah engineering lah. And then masa tu I dapat UIA. Untuk UPU. I dapat UIA untuk bidang foundation kejuruteraan. Okay. And then dalam masa sama I did apply UTP tu lah juga. I did apply and I want to do interview juga at the same time. And I pun dapat UTP. So maksudnya I dapat UTP and UIA lah. And masa tu I macam okay, which one nak pergi ni? Dua-dua like macam okay, like UIA pun sebenarnya okay juga untuk engineering punya kuliah. So dia orang guna term kuliah kan. So yeah, lepas tu and then my dad macam like okay, which one yang nak pergi? Tapi masa tu I dapat UTP tu, I dapat marah. So I macam discuss dengan my dad, dan kata okay lah, pergilah UTP kan sebab dah ada duit marah. Sebab I'm not like very orang kata privileged family lah. I coming from a middle class family. So to go to UTP untuk bayar yuran beribu tu is very susah lah untuk my family untuk to do that. So tapi I dapat marah, so I pun pergi juga. Memang masa tu I cekal lah pergi kan. And then when I go to the UTP, that's a very great 5 years there. Alhamdulillah. Bagi I kat situ memang banyak kita course. Ada as I said lah, ada masa tu I masuk UTP tu memang I punya major in foundation in engineering, tapi masa tu I focus on lepas tu masuk degree I dapat electrical and instrument lah. Electrical and electronic engineering. I punya major adalah control and instrumentation system, macam tu. So masa tu macam kalau instrumentation ni kiranya you akan lebih belajar kepada macam oil and gas background lah kiranya. Memang kalau instrumentation je, words instrumentation ni memang oil and gas background. So 5 years there, I masuk UTP, dah graduate 2016, and then I masuk Panasonic dekat Senai Johor. Masa tu I dapat QE, and then dalam macam sama, I macam masa I dekat Panasonic tu, I macam that's my first job, and then macam I rasa macam bosannya, like pergi kerja, balik kerja, buat apa je kan, like macam nothing, like there's nothing lah, there's no productivity. Walaupun kita dah kerja, tapi macam kita rasa empty kot, macam tu lah. Sebab I rasa macam apa ni nak buat malam kan. Sebab I senang dengan as I said, I stay dekat Muar.
So senai tu like around 2 hours jugalah. So masa tu I macam menyewa. So macam macam kita macam seorang kan, sebab my friends pun tak ada kat situ semua. And then I nak, masa I pergi kerja, I seorang nampak UTM dekat Skudai tu lah. Lepas tu I macam, okay, what if I apply master kat sini? Memang master I apply untuk for fun. Tak ada niat pun nak buat apa master. Lepas tu I pun apply master. Sekali dapat offer letter. Memang master macam dia play around je dengan kita punya journey tu. Lepas tu I first kerja dekat Panasonic tu dalam 3 bulan tu I buat master. I buat master sambil bekerja lah, kiranya part-time modes. Part-time punya modes. Kalau which is masa tu kat UTM, kita orang ada mixed mode, which is kita buat research and also coursework lah. So masa I buat master tu pun 2 tahun. So kiranya dalam masa I bekerja dekat Panasonic dalam 2 tahun tu, I pun buat master jugalah. And I can say that it's a very tough journey sebab kita nak fokus belajar dengan kita nak juga fokus kerja tu. And then pula kita punya kerja dengan belajar tak adalah macam kita buat bidang electrical and then kita punya kerja dalam bidang quality, so it's totally different. So macam masa tu you nak macam imagine like two different things in one timeline tu is very hard lah. Sebab siang kita akan fokus dekat kerja macam kita buat quality, kita check produk, and then malam pula kita buat research, coding. Which is masa tu I buat research, I memang fokus on coding lah, I buat C programming. Siapa yang tadi teacher Cikgu Maria kan, dia buat C++ kan. So macam I dulu I buat C programming lah, I buat C programming dengan C++. I combine and then kita create satu simulation, contohlah. So it's a very nice journey lah. I can say that it's a sleepless night. I ingat lagi I bangun subuh tu atas sebab coding. Memang kelakar lah kalau ingat balik. And then 2019 I ambil master and I graduate convo. Okay, and then before I pergi kepada kerja sekarang ni, I pernah buat researcher dekat UPM. Kiranya sebelum I fokus jadi engineer ni, I dapat offer untuk jadi research lah, macam buat research dekat UPM. Dalam masa sama I buat PhD lah juga masa tu. Tapi atas kekangan certain issue, private issue, dalam masa setahun tu I need to let go sebab macam I ada family yang I kena focus on. So I start cari kerja. So 2020 I start kerja dekat company sekarang sampai sekarang. And then so that's the journey lah. Dia macam ada ups and downs lah masa tu. Sebab dia macam kita try and error kan. Macam lepas kita buat master tu, dia ada satu keinginan yang macam kita nak fokus buat research. Sebab I find myself that I suka buat research, I suka buat papers and I suka buat eksperimen benda-benda kat lab lah. Itu I notice lah. And then tapi benda tu ada kekangan, so macam kita kena find a way lah, kita kena turn around. Kita boleh stuck kat tempat yang sama kan, jadi kita kena keluar daripada comfort zone and then kita pun cari kerja. And alhamdulillah I dapat company yang sangat-sangat okay. They are very good at kita punya dia punya pekerja punya health, mental health lah especially. That's a very nice thing lah about my current company right now. So kalau kita nak tanya, kalau macam the next question tu dia kata macam apa yang kita boleh selain daripada yang macam asasi semua tu kan. Kalau korang nak jadi engineer, dia ada banyak tau step dia sebenarnya. Like macam tadi I start from foundation, asasi, and then I pergi kepada engineering. Tapi nak jadi engineer ni, you guys also can start with diploma. So tapi kalau diploma ni dalam 3 tahun, lepas tu korang buat degree dalam masa 2 tahun. And then dia ada banyak lagi, STPM matrikulasi dengan foundation ni is like a same thing lah, dia macam adik-beradik. Cuma macam matrikulasi buat kat matrix, STPM buat dekat sekolah kan, form 6. Dengan foundation ni dia akan pergi universiti lah. Tapi dia punya konsep sama, kiranya macam dah 1 tahun, 2 tahun, habis foundation korang akan terus pada degree. Okay, lepas tu ada orang cakap kat I, kalau I ambil sijil, maksudnya sijil lah, macam kiranya mungkin orang SPM dia tak dapat esok yang okay kan. Okay, so dia start with sijil. Also can, you guys also can be an engineer. Tapi dia macam journey dia macam panjang sikit lah. Macam daripada sijil, you guys akan dapat buat diploma, and dia buat diploma, buat degree. Dia macam ada banyak sikit lah step dia. Tapi always believe in yourself, like macam do not compare your timeline with others. Itu je lah I boleh cakap. Like macam, oh aku, kawan aku dah degree, I still diploma. No need, you don't need to think that. Sebab dia macam at the end of it, like kita tak tengok benda tu. Yang penting adalah kita punya credibility untuk kerja dalam bidang kita tu. Like macam tadi kan, macam Miss Bella, teacher, all of the tutors cakap,
kita kena ada minat kita. Kiranya macam if you guys minat and you guys memang ada keazaman nak jadi what's the profession tu, like macam you nak jadi engineer, apa-apa pun, like walaupun korang start from bawah, insyaAllah kita akan dapat juga dalam benda lah tu. So susah ke, senang ke, semua tu dia macam just melatih kita untuk ke real life lah nanti. Itu je lah sebenarnya. So yep, that's the thing lah about engineering punya journey. Yep. Thank you. Okay, baik. Terima kasih Senizam. Saya nampak kan Senizam dulu sambung UTP, dapat UTP. Okay, UTP kemudian sambung master dekat UTM kan. So itulah perjalanan Senizam. Mana Senizam kata juga boleh daripada diploma pun boleh jadi, daripada sijil pun sebenarnya boleh ke arah engineering tu. Okey, terima kasih Senizam. Okey. Seterusnya kita nak share, kita nak dengar pula daripada Cikgu Bella. Perjalanan study Cikgu Bella, silakan. Okey, terima kasih Teacher Zahida. Okey, sebenarnya cikgu dulu merupakan pelajar aliran sains. Okey, cikgu sekolah di Sekolah Menengah Sains Pasir Putih waktu tu. Dan kawan-kawan cikgu masa tu kan semua isi matrik. Matrik kelas kan. Dan tu cikgu fikir, aku tak boleh pergi subjek sains ni macam maths, mod maths semua tu. Memang cikgu tak boleh. Memang time tu seingat cikgu lah, result terakhir cikgu teruk, memang semua fail. 4 elective tu fail. Bio, Chemistry, Physics, Maths kan fail. Jadi kalau nak masuk matrik, satu memang tak lepas kan. Satu lagi memang macam orang cakap tempah maut lah. Dah tahu tak boleh nak pergi juga kan. Dan cikgu fikir apa minat aku selain daripada benda, apa yang aku boleh apply lagi. Saya fikir aku minat language. Okay, why not aku try English. So cikgu pun try, bila isi UPU tu cikgu letak foundation asasi macam Senizam cakap tadi, foundation TESOL dekat UiTM. Okay, lepas tu dapat interview semua and alhamdulillah lah dapat masuk foundation TESOL dekat UiTM Kuantan waktu tu. Okay, foundation, beza foundation dekat UiTM ni dengan UIA lah apa semua kan. Tapi paling cikgu rasa UIA dengan UiTM lah yang cikgu boleh compare. Kalau UiTM ni dia setahun, lepas tu memang pack. Dia lebih kurang matriculation juga, sama je. Memang pukul 8 sampai pukul 5 kelas and then sometimes malam pun ada kelas lagi. Memang kena struggle sebab kita foundation pendek je, setahun je. Sama dengan matrix kan, tak silap cikgu lah. Kalau yang tu. And then, okay, lepas habis foundation tu, kita kena isi balik UPU untuk masuk degree. Sebab kalau UiTM ataupun UU lain memang kita kena isi balik lah UPU nak pilih apa balik. Jadi cikgu try apply degree TESOL dekat UiTM juga. Okay, tentu kalau UiTM dekat Shah Alam kot. And bila keluar result UPU, okay yang ni cikgu nak remind anak-anak murid cikgu ataupun adik-adik semua, bila kita isi UPU setiap kali isi jangan lupa print. Okay, jangan lupa screenshot ataupun simpan segala jenis bukti yang kita boleh simpan. Sebab masa cikgu check nama cikgu tiba-tiba ditulis tiada dalam sistem. Boleh bayangkan tak? Waktu tu kawan-kawan cikgu semua dah masuk semua dah dapat dah apa yang diorang nak kan. Tiba-tiba cikgu nama tak dalam sistem. And then apa yang cikgu buat? Cikgu call bahagian UPU, cikgu call bahagian UiTM. Jadi diorang cakap kemungkinan waktu cikgu isi tu ada internet connection ke ataupun masalah yang daripada sistem ke macam mana kan. Dia tanya, ada tak awak screenshot ke ataupun awak print? And then cikgu cakap tak ada. So kat situlah silap cikgu. Okay, lepas ni ingat tahu kalau isi UPU atau isi borang apa-apa pun simpan bukti. Okay, sebab kita tak boleh nak argue dah, memang dah jadi salah kita dah lah. Okay, time tu cikgu down. Okay, aku nak buat apa, tak tahu nak buat apa. And then kawan cikgu cakap, try lah apply asasi sekali lagi dekat UIA. Okay, sebenarnya boleh je kita apply degree terus dekat UIA. Tapi tak tahu kenapa cikgu pergi apply juga asasi. Okay, cikgu apply je asasi NCOM dekat UIA. Macam Senizam cakap tadi lah, setiap orang timeline dia berbeza. Macam daripada sijil, diploma kan. Tapi cikgu buat double foundation, asasi. Cuma beza asasi TESOL dengan asasi NCOM dekat UIA. And then cikgu masuk asasi NCOM dekat UIA. Ni memang universiti yang cikgu tak pernah lah terfikir nak masuk. UIA ni tak pernah ada dalam list lah. Tapi tak cakap rezeki kan, kita tak tahu apa yang Allah aturkan kat kita kan. Masuk kat UIA, dapat NCOM. And then bila degree pun UIA ni, okay, kelebihan UIA bagi cikgu lah. Ni bukan nak promote UIA tapi nak share.
bila kita habis asasi di UIA, kita boleh direct terus sambung degree di UIA. Tempat kita dah terjamin di UIA. Berbeza dengan asasi-asasi universiti lain, macam cikgu cakap tadi, kalau UiTM, kita kena isi UPU balik. Tu beza dia. Dan juga UIA ni dia ada mahalah. Mahalah ni asrama lah, hostel. Jadi tak perlulah kita nak menyewa kat luar, nak sewa rumah, nak fikir macam-macam. Sebab dalam UIA ni memang dia dah ada dah mahalah-mahalah dia. So nak pergi kelas pun senang, ada bus semua, facility semua okey lah. Okay. And then bila cikgu sambung degree NCOM juga, English for International Communication. And cikgu rasa bila cikgu sambung NCOM ni, walaupun cikgu bekerja sebagai businesswoman sekarang and sometimes cikgu jadi pandai tutors kan, benda tu applicable juga dalam kehidupan cikgu. Sebab bila NCOM kita belajar mengenai English dan juga communication. Ada subjek-subjek macam subjek English, macam phonetics, kita belajar apa lagi Teacher Zahida? Phonetics. Dah lupa dah, 3 tahun dah grad. Linguistik lagi. Linguistik kan, morfologi semua. Pragmatic, semua subjek-subjek bahasa Inggeris pun kita belajar. Dan juga pada masa yang sama, kita belajar juga communication. Kita belajar international public relation kan. And then kita belajar juga pitching kan, macam mana kita nak pitch audience, macam mana kita nak nak influence audience minds untuk dengar kita punya public speaking, benda-benda macam tu. Which is cikgu rasa sangat applicable dengan hidup cikgu sekarang. Sebab cikgu businesswoman kan, jadi kita kena belajar lah macam mana, kita kena pandai lah macam mana nak tackle customer, macam mana nak influence customers mind untuk beli barang yang kita jual. So sebenarnya benda tu memang related lah. Okay, jadi apa lagi yang nak cakap? Alright. Okay, jadi macam Nizam cakap lah, setiap orang timeline dia berbeza. Okay, pilih. Kalau awak nak jadi, betul-betul nak jadi seorang guru lah, nak jadi guru di sekolah kebangsaan kan. Okay, cikgu sarankan, okay terus pergi ke bidang education. Macam kita orang, kalau NCOM ni, degree NCOM di UIA ni, okay selain daripada UIA, course yang sama UiTM tawarkan adalah EPC lah saya cikgu, English Professional Communication. Dia sama lebih kurang je dengan NCOM, English for International Communication. Kalau UIA dia beza dia, kita orang susahlah nak masuk bawah KPM nak jadi guru di sekolah. Tapi kalau kita dah memang kalau TESOL memang directly boleh masuk bawah KPM lah, boleh apply jadi cikgu di sekolah-sekolah rendah, sekolah menengah lah. Kalau NCOM ni dia more pada private lah, sekolah-sekolah swasta macam tu. Tapi kalau minat, contohnya kalau kata tadi bisnes kan, memang bisnes Cikgu Bella. Cikgu Bella ada cadangan tak apa yang course ke jalan yang adik-adik boleh ambil lah kalau betul-betul minat ke arah bisnes tu? Okay, kalau betul-betul minat ke arah bisnes kan, Teacher Zahida, Cikgu Bella suggest lah, cadangkan boleh pergi ke business admin ke, bahagian marketing ke. Okay, macam kalau sebab kalau marketing tu memang kita betul-betul belajar marketing. Kalau business admin pun macam kita belajar lah macam mana nak handle business semua tu kan. Cuma cikgu ceritakan pengalaman cikgu, subjek yang cikgu belajar, course yang cikgu belajar di universiti yang related dengan business. Sebenarnya NCOM ni banyak juga kan, dia boleh jadi editor bila kita belajar macam Cikgu Gayatri kan, editor, kita boleh jadi product manager, and then business woman pun boleh, content writer, copywriter, semua tu. Tu kalau NCOM lah, sebenarnya benda tu related lah dengan skop cikgu sekarang. Okay. Setakat tu je lah dulu kot. Terima kasih Cikgu Bella atas perkongsian. Okay. So basically Cikgu Bella buat asasi, tapi asasi 2 kali. Okay, mungkin sebab ada kesilapan, tapi tak apa, itulah perjalanan hidup kita. Kadang-kadang kita tak boleh nak elakkan perkara-perkara macam ni. Tapi course yang Teacher Bella ambil dan juga teacher ambil lah NCOM tu kan, sebenarnya dia menyeluruh. Contoh kalau awak ni tak tahu lagi awak betul-betul nak fokus bisnes ke apa, awak boleh cari course yang dia orang kata apa, komprehensif. Okay, belajar bidang communication, dalam masa yang sama still ada subjek-subjek entrepreneurship, human resource dan sebagainya untuk bantu awak juga kenal bisnes dengan lebih mendalam. Sebab bisnes ni bagi cikgu lah kan, bisnes ni kalau tak semestinya awak kena belajar bisnes baru awak boleh buat bisnes. Okay, banyak je short courses yang awak boleh ambil untuk masuk bidang bisnes tu. Tapi kalau untuk sambung pelajaran, awak boleh sambung ke bahagian lebih general lah.
Itu sebenarnya. Tapi banyak je business management dan sebagainya, banyak kos-kos bisnes ditawarkan juga di universiti. Tak ada masalah pun. Banyak universiti yang tawarkan. Alright, thank you so much Cikgu Bella. Sekarang kita nak dengar pula perkongsian daripada Cikgu Maria, silakan. Alah, Cikgu Maria tak dengar lah. Cikgu Maria mute kot. Hai, saya muncul lagi. Okey, boleh dengar kan? Okey, so kalau nak saya ceritakan, saya kongsikan sikit perjalanan pengajian saya kan. Okey, saya asalnya sekolah harian biasa je. Okey, sekolah harian biasa. So sekarang ni masalahnya lepas habis sekolah tu nak pergi mana? Lepas SPM tu kan. So saya apply dua. Saya apply matrix dengan saya apply diploma. Masa tu macam tak tahu lagi. Dia memang normal untuk semua orang. Bila nak isi UPU ke apa kan, dia macam serabut otak ni. Mak suruh ambil ni, kita nak ambil ni. Padahal yang kita nak ambil tu kita tak minat sebenarnya. Tak tahulah macam nak ikut orang. Kita rasa macam kalau ambil ni kan nanti mesti kawan kata, "Ya apalah kau awak ambil yang tu." Jadi kat sini kan saya nak bagi tahulah, jangan downgrade orang. Okey, apa-apa ambil pun lesson jadi manusia juga. Semua orang sama. Okey. Jadi masa tu bila saya nak ambil kan, saya macam nak ambil ni. Apa pula kata dia nanti kan. Fikir orang sangat masa tu. Okey, lastnya saya apply matrix, science physical. Lepas tu saya apply diploma, masa rasanya sains statistik. Dapat dua-dua. Dia dapat dua-dua ni kan, tak tahu nak pergi mana. Nak pergi mana ni kan. Cuba teka saya pilih mana. Cuba teka, ada nak teka ke saya pilih mana? Ingat balik mula-mula tadi saya kata apa? Saya suka apa? Saya suka duit. Okey, bila dikaji-kaji rupanya matrix ada allowance kan? Sebulan 250. Saya pilih mana? Kena bijak. Kita pilih matrix lah. Okey, saya pilih matrix. Saya pilih matrix. Tapi dalam masa ambil matrix tu setahun lah kan, sains fizikal. Bila fizikal ni kita belajar semua sains, cuma tak belajar bio lah. Tu je bezanya kan. Okey, lepas ambil matrix nak pergi mana pula? Aduh, pening kepala. Ambil degree kan, nak pergi mana? Saya fikir, dulu bukan ke saya tolak diploma statistik tu? Kita apply balik. Nampak tak? Dua benda dapat. Okey, yang statistik tu dapat. Lepas tu matrik yang ada duit tu pun dapat juga. Nampak tak? Kita kena bijak. Okey. Lepas tu sekarang ni bila dah sambung degree tu, saya sambung degree, ambil statistik masa tu kat UKM lah. UKM kan? 3 tahun. So kat situ lah. Okey, perjalanan saya singkat je sampai situ je, tak macam senizam ya, sampai ke master dia pergi. Lajak-lajak dia pergi kan. Okey. Jadi dia punya moral dia kat sini satu je. Apa pun yang awak ambil dulu, mungkin dia akan membentuk awak jadi someone ikut yang apa awak ambil. Mungkin kan, macam senizam lah kan, memang ambil engineering dan dia pun memang jadi engineer. Tapi boleh jadi juga kita ambil dulu beria, lastnya jadi benda lain. Tapi jangan downgrade orang. Jangan downgrade, sebabnya apa? Pilihan orang tu pilihan masing-masing. Okey. Cuma sekarang ni kan dari segi nak pilih apa tu. Mula-mula nak pilih subjek apa tu, kadang-kadang bukan bergaduh dengan diri sendiri. Bergaduh dengan mak bapak. Mak kata ni, bapak kata ni, kita pula nak ni kan. Okey. Sekarang ni ambillah mana-mana yang harmoni. Dia tak kata kena ikut cakap mak ayah, itu yang harmoni, tak juga. Nak kata kena berkeras ambil yang kita nak, tak juga. Ikutlah situasi rumah tangga tu macam mana, okey? Sebab macam ada kawan saya ni, mak dia macam mana, push dia untuk ambil dentist. So memang kena push lah, mak dia memang membentuk dia untuk ambil dentist seawal dia dah jenam. Sebab dia kata, ni mesti dentist. So dia jadi dentist. Tapi kesudahannya sekarang ni dah 6 tahun kot rasanya jadi dentist, dan dia masih menyalahkan takdir. Sampai sekarang lah dia asyik cakap, kenapalah push saya jadi dentist, kenapa? Kita pula dekat side kita akan rasakan, wah dentist gaji mesti sedap, mesti terjamin, kerja pula dengan government kan. Kita akan rasa macam tu. Tapi dekat side dia pula dia rasa hidup dia memang tertekan, pressure setiap masa. Saya tak tahulah bila masa dia gembira. Asal buka Instagram je murung sepanjang masa. Memang macam tu. Okey? Jadi pilihlah apa-apa yang awak rasa
harmoni untuk awak dan mak bapak awak. Begitu. Okey. Saya ada tips sikit lah untuk yang nak mulakan macam tutoring ni kan. Mula dengan basic-basic dulu. Maksudnya macam start lah daripada pusat tuition dulu kan. Awak build diri awak dulu. Sebab benda ni tak boleh orang cakap macam awak tak boleh, awak kena mengajar macam ni, lenggok bahasa kena macam ni, tangan kena macam ni. Tak boleh. Dia kena awak sendiri mengajar, lepas tu balik malam awak muhasabah diri. Fikir balik, okey tak tadi mengajar tu? Kalau rasa teguk, esok kelas yang next mesti awak akan automatic macam tak okey lah aku buat macam tu, suara dah lah slow, tak boleh. Esok awak akan automatic macam upgrade. Macam tu. Dia apa-apa bidang lah sebenarnya. Kena celup kaki dulu. Lepas tu awak akan check sendiri. Awak tu okey ke tak? Tak okey, kena perbaiki kat mana. Ni kalau start pun belum tapi minta tips kat orang kan. Dia susah sikit lah. Faham tak? Dia cuba dulu. Cuba dulu nanti nampak lah dia punya kelemahan tu kat mana. Nak upgrade tu kat mana. Itu pendapat daripada saya. Terima kasih. Baiklah, terima kasih Cikgu Maria. Ceria orang ni Cikgu Maria ni. Saya rasa kalau dulu kena Cikgu Maria ni, boleh A dah kot matematik saya. Okey, baiklah, terima kasih Cikgu Maria. Seterusnya. Okey, kita nak dengar perkongsian daripada Miss Gayatri. Perjalanan study Miss Gayatri sendiri. Dipersilakan. Okay. Alright, so for me, masa form 4, form 5 tu saya pilih art stream. Okay, so walaupun masa tu PMR lah, walaupun form 3, exam form 3 tu saya dapat 7A, tapi and qualify for the science stream kan, and all my friends, semua kawan-kawan semua masuk science stream, and saya seorang ni, tapi saya dah tahu saya tak minat physics, saya tak minat chemistry, bio tak apa, tapi physics and chemistry I know I did not like those subjects, right? So walaupun semua kawan-kawan semua masuk science stream, saya pun saya cakap dengan mak dengan ayah lah, no, I'm going to go into the art stream because I know my if I don't like it, I really can't push myself. So that's the reason. So I said no, I will take the art stream. So macam tu lah, form 4, form 5 ambil accounts. Like my English was obviously one of my strongest subjects, but I never thought I would become a teacher. Okay, so lepas habis SPM, dapat result semua, my option was either STPM, okay, form 6. So form 6 tu setahun lebih lah, almost 2 years, right? Or private college. Okay, so I thought about it. Masa tu IT was the in thing. Okay, I had no idea. I thought maybe I will go for accounting. Not sure still, kan? So then I said, tak apalah, I would like to go for IT, business. So IT pun not 100%. So sebab tu I decided to go for business and information technology. That was my first degree. So of course sebelum masuk degree tu ada business foundation. So I did the business foundation course kan. Yang tu untuk for 9 months, and then after 9 months the degree program. Okay, so I went to Inti College. Okay, so that was where I did my program. So dia punya biasanya program dekat private colleges sini dia ada twinning program or dia ada affiliate dengan Australian University or British University. So my course business IT tu dengan British University. Okay, so dah habis tu then masuk IT lah, kerja IT kan. And after that, after IT, I felt, okay, I told you all just now. So nak move on from IT, right? I wanted to go into a different area. Now, if you already know that you want to go into teaching, I didn't. Teaching was something I decided to do or to go into much later, right? So, so this is the thing. Tak semestinya kalau saya belajar IT kena buat kerja IT juga.
Kan? I don't think that is the situation. If you want to change, you can change it. Okay, and of course, it helps if you have support. Okay, you can always learn. It's always a learning process. So kalau nak jadi editor, ada ke degree nak jadi editor? Tak ada degree, right? But having my background in teaching helped. Having my background in doing my masters in teaching English, that also helped. So that really helped. So kalau nak jadi editor, macam mana? Okay, so you can do anything related to language. Okay, language, linguistics, TESOL, you can do any of those degrees. Okay, and then kalau specifically nak jadi editor, okay, how I actually started. Masa while I was a teacher, I've been doing a lot of editing. I did a lot of editing for friends. Friends yang tengah buat masters, saya edit dia punya assignment, thesis, kan? And you can even take up part-time jobs as editors. Okay? And you can charge a very minimal fee because you want to get the experience. Again, nak dapat experience tu, kan? So yeah, so that is one of the ways. If you want to become an editor, I think theory always helps, is your foundation, is your basic. But then macam Cikgu Maria cakap tadi kan, celup kaki. So it's the same thing. You have to get in there and you have to do it. So if you have the chance, if you want to be, you are thinking about becoming an editor and you have the chance now, bila kawan-kawan tulis essay semua tu kan, cakaplah dengan kawan-kawan tu, like, oh okay, let me edit, let me proofread, kan? Kalau ada salah-salah grammar ke, ada silap-silap punctuations, comma, full stop, semua tu kan, so you can always correct it. That's how you get your experience, kan? And of course, teaching, you already know, kan? Cikgu dah cakap tadi, kalau nak jadi teacher, what you can do. You have all these great universities here, okay? My parents were teachers. Diorang pergi UPM dulu mak saya buat TESOL. So TESOL obviously is one of the good options if you want to become, you're going to become an English teacher. That is your interest. You're going to do that. Then that's a really great idea. As for editor, coming back to editor, there are also many online courses that you can do, and online courses tu is like your own pace. You do it at your own pace. Kalau nak buat cepat-cepat, seminggu boleh habis. Kalau macam malas sikit, okay, sebulan, 2 bulan pun tak habis. So it's really up to you. You have to push yourself. Okay? Alright, so yeah, so that's it from me. So main thing is, I really feel like if you know this is not your strength at all, then don't go for it. If you know something is your strength, then work on that instead. Yeah. Okay, baik. Terima kasih Miss Catherine. Nampak tak? Okay. Nasihat terakhir. Go for your passion lah, apa yang kita minat. Alright, okay, thank you so much Miss Catherine. Okay, panjang sebenarnya pelajaran Miss Catherine tu. Thank you so much. Alright, okay, kita tiba di penghujung talk kita pada hari ini. Okay, dah banyak dah kita berkongsi daripada job scope, career, sampailah ke perjalanan study. Okay, dan sekarang untuk penghujung sesi kali ni kita nak minta lah sedikit tips dan juga nasihat lah pada tutors ni kan. Sebelum kita akhiri program kita, nasihat untuk adik-adik yang bakal memilih dan melangkah masuk, okay, yang akan menentukan perjalanan kerjaya mereka. Dipersilakan Cikgu Nizam. Okay, thank you Teacher Zahida. Okay, so okay, benda ni I focus on engineering lah sebab others have their own background. So bagi I, people will always say that macam, oh, engineering is like underpaid now. Amai kata underpaid. I rasa it's not about the engineering je. It's about other courses in Malaysia. But then bagi I kat sini, like
do not focus on what is your salary like after 5 years you guys finishing study or course semua tu. Ya, betul. Our salary is like one of our main thing jugalah in life. But then benda tu sebenarnya is about rezeki Tuhan. You can rezeki you like mungkin you can get a better salary few years after working from your previous company macam tu kan. So benda tu actually is tak tentu tau. So do not focus on that first. Yang benda yang 5 tahun akan datang tu nanti dulu kita fikir. We should focus on kita punya passion. Like if you want to go for engineering, if you want to go to like business semua tu, like go for it. Do not listen to the others. And then okay, macam tadi Cikgu Maria ada sentuh sikit pasal kawan dia tu. Bagi I, yes, betul sebenarnya. Like dulu, like macam my parents asked me to be a teacher. Tapi itulah, like macam dulu tak minat je cikgu, sekarang lalas je cikgu juga. So that's a funny thing juga sebenarnya. Tapi dulu I memang tak minat. I memang kata, my mom suruh I pergi UPSI semua tu kan. My dad tak kisah, tapi my mom lah, dia macam push I lah. But then you kena ada firm juga tau. Sebab benda ni sebenarnya kalau sebab dia ada dua result in this benda yang tadi tu lah, which is you can become a teacher ataupun you can become a dentist semua tu, tapi you akan menyalahkan your parents ataupun you tak akan happy tu selalu. You akan sentiasa rasa macam pressure sebab you tak happy buat benda tu. Sebab benda ni bila kerja and you akan sentiasa buat benda tu tau. So kalau you tak minat, memang you akan rasa terbeban lah. Kedua adalah you akan failing. Kiranya you dah belajar 2-3 tahun, tiba-tiba you fail. And then you kena start balik. Benda ni sebenarnya betul lah tadi Aisyah cakap kan. Macam like it's not about, do not focus on others timeline. Tapi dalam masa yang sama, you tak boleh buang masa tau. Like maksudnya, oh I nak pergi sini lah, tengok macam mana I okay ke tak. Kalau tak okay, I drop, I pergi tempat lain. Benda tu sebenarnya like it's okay for you to like try and error. Tapi kalau macam you pergi 2-3 course and benda tu akan buang masa. Sebab kita makin lama kita makin berumur and kita mestilah ada plan like oh by 30 I want to buy a house macam tu lah. Like benda tu kalau tu dia akan ambil masa sikit lah. And then seterusnya adalah as now timeline kita tu. Timeline kita jangan compare. Like jangan rasa macam kita ni tak doing well in life. Like macam aku ambil, I ada tak kawan like macam kau ambil electrical, aku ambil civil je. Like macam padahal it's like it's the same profession, but dia orang rasa macam oh civil ni like for budak-budak tak pandai. Padahal for you to go into engineering tu dah kira macam susah juga tau nak dapat. So do not focus on that lah. Like macam apa yang you dapat tu you pergi you just focus, make sure you do well in that, and then you make sure you can perform lah. Okay, and then the last sikit ni panjang sikit lah. And then the last one is adalah ini selalu lah yang I terapkan to my student juga, like to my student and to my friends, like macam life is about life is about a journey lah. Life is about a journey, like macam memang ada ups and downs. Mungkin you dah pergi ni, I minat engineering, okay, so you dapat engineering. Tapi tiba-tiba dalam masa first or second year, you macam you think that you cannot proceed on that sebab you rasa macam you tak boleh nak buat sebab susah. Sebab masa I second year, I pernah call my mom, I nak drop sebab I rasa macam I tak boleh buat. Sebab it's not because I'm not score, I tak score, no. Tapi sebab I rasa penat. Sebab macam tak tidur, buat projek semua tu. Padahal I punya result okay je, alhamdulillah lah. Tapi macam dia ada masa yang kita macam rasa apa ni, like kita sampai tidur 2-3 pagi buat projek macam tu kan. So bagi I kat sini it's about journey sebenarnya. Sebab apa yang kita buat tu adalah itulah memori kita sebenarnya bila kita dah kerja nanti. Sebab bila you dah kerja, you guys tak akan dah ada benda tu. You guys dah tak ada dah buat assignment with your friends, with your project. Tak ada dah presentation macam okay this is our presentation, tak ada dah. Like bila dah kerja ni like it's all about like macam commitment tau. Macam it's like bila you dapat kerja, you pergi kerja tu, it's a commitment for you to do. Like you need to do well, you need to perform. Like bila you tak perform, bila you macam you know like there's like days yang macam kita macam tak boleh nak buat bagus kan dekat kerja kan. Kalau belajar ni macam okay like okay it's okay like today is a bad day but tomorrow you can do well macam tu kan. And yeah you still can score at the end of it. Tapi bila kerja ni, kerja lain lah. Real life dengan student life is a totally different. And I always say to my student like enjoy your student life. Mama enjoy sangat like kalau korang boleh all out enjoy. Tapi jangan enjoy macam sampai result teruk. Macam you still do well in your study but dalam masa sama you need to enjoy
You need to have the moment, you need to feel the moment like sebagai student tu. Penat memang penat, like macam project semua tu, like ada course mesti ada, like macam business mesti ada punya penat tu kan. Sama juga, you pergi engineering ke, you pergi like science ke, semua tu memang akan ada. So just live that lah, just live that moment, and then always believe in yourself that you can do well, and you can do well in that profession tu je lah. Saya. Okay, terima kasih Senizam. Ingat kita semua ada different journey, okay? Different journey. Enjoy your journey. Don't worry. Alright, thank you so much Senizam. Okay, kita dengar pula daripada Cikgu Bella. Sedikit tips Cikgu Bella. Silakan. Okay, tips cikgu nak bagi ni samalah macam Senizam tadi. First thing first, kita pilih apa yang kita minat. Itu paling penting sebab kita nak bawa benda ni sampai ke depan tau. Sampai ke hujung usia lah orang cakap kan. Okay, lepas tu bila kita minat first, the second one is tengok apa yang kita boleh carry. Kalau kita rasa walaupun kita minat benda tu tapi kita tak boleh nak perform, okay, jangan terlampau paksa diri. Contoh macam cikgu lah tadi, cikgu contohnya kalau cikgu minat maths tapi cikgu selalu fail maths, tapi struggle ni, study tak dapat juga, jangan paksa diri. Pilih benda yang kita rasa kita boleh carry in future. Okay, lepas tu cikgu rasa kalau orang minat business, go to business lah. Boleh pilih entrepreneurship ke, okay, macam HR, business admin, marketing, benda-benda tu semua. Kalau minat nak jadi cikgu, terus pergi ke TESOL ataupun masuk pendidikan terus. Okay, and then apa yang cikgu nak nasihat lagi, kita walaupun kita tak dapat apa yang kita nak, kita merancang tapi Allah tu merancang lebih baik. He knows the best. Kalau kita tak dapat apa yang kita pilih nanti, UPU apa semua, okay, jangan sedih, just go for it, enjoy je. Enjoy the journey di zaman universiti. Seriously cikgu cakap, university life ni memang benda tu takkan boleh ulang kembali. Just enjoy je, have fun dengan kawan-kawan, at the same time study smart but not study hard, macam itulah. Okay, itulah sedikit tips daripada cikgu. Terima kasih. Baiklah, terima kasih Cikgu Bella. Remember, study smart, okay, bukan hard. Okay, thank you so much Cikgu Bella, sorry. Kita teruskan pula dengan Cikgu Maria. Nasihat Cikgu Maria. Okay, so kalau nak bagi nasihat ni, saya bukanlah orang yang betul untuk bagi nasihat, kan. Cumanya saya nak share je lah. Dunia masa belajar dengan dunia masa kerja, environment ni memang berbeza. Okay, sebab masa belajar ni kalau stres, bukan kita je, kawan-kawan yang lain stres yang sama. Habis je benda tu, semua hilang, kan. Lepas tu dia tak ada ke arah macam personal sangat. Sebab belajar ni lebih kepada group semua tu kan. Tapi bila kerja, masalah awak seorang-seorang. Betul, okay. Jadi kalau satu je saya nak kata, nanti masa dah kerja kan, contohlah tak kisahlah bidang apa awak kerja ke, memang betul kita akan tengok orang kan, bestnya jadi dia, bestnya jadi Miss Gayatri, editor kan, bestnya jadi Cikgu Nizam, okay, bestnya jadi Cikgu Bella, macam duduk rumah je kan, tak buat apa-apa je kan, kita memang akan rasa seronok jadi orang lain. Tapi kena ingat juga, sebenarnya ramai juga orang sekeliling kita seronok untuk jadi kita. Betul kan? Sebenarnya ramai je orang nak jadi macam same position macam kita. Sebab apa? Dia tak tahu struggle-nya kat mana. Okay. Jadi satu je, bila macam kita nampak benda tu tak baik, kena fikir. Benda yang tak baik tu mesti ada benefit ke tempat lain yang kita tak nampak. Bila kita nampak benda tu baik je sangat kan, contohlah, bagusnya jadi macam dia ni kan. Tapi sebenarnya mesti ada bad side dia kat tempat lain. Okay. Jadilah apa-apa yang membentuk anda ke arah manusia dan tak menyusahkan orang lain. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Maria. Nampak Cikgu Maria macam senang je kan, duduk rumah apa semua tengok. Sebagai seorang wanita pun kadang ada tugas lain juga, isteri dan sebagainya. Tengok anak masih boleh bagi komitmen ya. Walaupun anak sebelah tu ada merengek dan sebagainya. Tak apa, kita faham. Okey, terima kasih Cikgu Maria. Dan seterusnya silakan Miss Gayatri. Okey. Apalah yang saya nak cakap yang belum dicakapkan kan. Semua teacher-teacher ni semua dah bagi nasihat, dah bagi semua. So
what I would really advise you is minat. Kan tadi Cikgu Maria kata minat. So your passion. What is your passion? Of course, you're still young. You're 17, 16, 17. Your passion can change, right? If you don't have that passion right now, you can get that passion when you're 20 or when you're 30, even when you're 40. Things can change so much, right? Tapi okay, kalau tak tahu minat kita ni apa, what is your strength? Go for your strength. Okay, and if it is something that you can combine passion and strength, great. Okay, and then the next thing, your intention. Okay, what is your intention? Do you want to help people? Do you want to help people? Do you want to help students become better? Okay, maybe you have a teacher who is very inspirational. You feel like I can do that, but can you really do that? If you can, okay, again, go out there, ajarlah budak-budak your neighborhood kan, jiran-jiran semua kan, ajarlah dia maths macam cikgu kita yang pernah buat tu kan. Do that and take responsibility of your own decision kan. Kalau okay, nak jadi cikgu tu, it's your responsibility. You can't blame later on when you 5 years, 10 years. Don't blame your parents or don't blame anyone because you made that decision, right? So it's okay if your passion still changes. You are very young, that's fine. All right, Danish, there's still time. You can still do a lot of things. You can discover your passion as you go. So then focus on your strength, like I said, right? Don't follow the crowd, right? I think one of the best decisions I did in school was not to follow my friends. Okay, I made new friends in the arts stream. Some of them we're still good friends, but don't follow the crowd because they are different. Their journey is very different from yours, right? Your journey is only yours. So be you and be uniquely you. That's it. Thank you so much Miss Gayatri. Remember, be you, jadi diri sendiri. Okay, tak sama. You tak sama dengan orang lain. Okay, thank you so much Miss Gayatri. Okay, dan sikit tips dan nasihat daripada teacher lah. Okay, yes, betul, teacher setuju. Passion change kan. Kita boleh berubah kita punya minat. Macam teacher daripada dulu memang tanya nak jadi cikgu. Oh, memang nak jadi cikgu. Tapi tak tahu pasal apa bila ambil degree, tak ambil pun TESOL. Tak ambil TESOL pun. Memang tanya kenapa tak ambil TESOL. Tak tahu lah, rasa macam rasa macam nak belajar course ni sebab I tengok course, my course, dia ajar semua benda. You belajar jadi cikgu, you belajar jadi public relation kan. You belajar management company, semua you belajar. Okay, jadi pada tu I belajar semua course, maksudnya I belajar semua subjects I go through and then suddenly I realise, oh, okay, I think I want to be a teacher. Saya memang minat mengajar. Alhamdulillah saya ada juga kebolehan mengajar kan. Jadi saya minat mengajar. So saya rasa macam okay, after all my passion is still teaching. That's why sekarang saya pilih teaching. Jadi tutor. Dalam masa yang sama pun anda nampak kan saya bercakap depan ni. Boleh juga jadi content creator dan sebagainya. Boleh pula hosting. Semua tu sebagai ilmu yang saya belajar waktu saya degree dulu. Okay, kalau saya tak ambil degree tu, awak tak nampak lah saya sekarang. Macam tu, okay. So jangan risau. Apa yang kita ambil tu sebenarnya pengalaman untuk kita lah. Mengubah diri kita, tak ada masalah pun. Dan terima kasih saya ucapkan untuk semua tutors pada hari ini yang sudi meluangkan masa untuk kita. Terima kasih Cikgu Nizam, terima kasih Cikgu Bella, terima kasih Cikgu Maria, terima kasih Miss Gayatri. Thank you so much tutors meluangkan masa, berkongsi pengalaman dan sebagainya. Okay, dan kita nak ucapkan juga terima kasih buat adik-adik semua ni yang menonton kita pada saat ini, pada masa ni kan. Daripada awal sampai habis, terima kasih luangkan masa anda bersama kami. Dan tak lupa juga pada tim live tuition dekat belakang yang sedang bertungkus lumus menjayakan live kita. Okay, nampak kan skrin bergerak sana bergerak sini. Tu semua adalah effort tim live tuition. Terima kasih banyak-banyak. Dan teacher nak ingatkan, okay, rasa sedih lah juga. Okay, tak sangka banyak sebenarnya yang kita belajar kan. 2 hari talk show ni. Daripada semalam sampai hari ni, dan teacher personally rasa sangat-sangatlah macam
Kenapalah tak ada waktu teacher dulu? Kenapa tak ada pendedahan ni waktu teacher dulu? Dan anda sangat beruntunglah sebab sedikit sebanyak dapat pendedahan sebegini. Jadi tak apa. Kalau ada kawan yang tak boleh join dan sebagainya, boleh ajak lagi, okay, untuk tengok recording kita, tak ada masalah. Alright. Dan walaupun talk show kita dah habis untuk Pandai School Holi-Yay program, tapi diingatkan bahawa Pandai Daily Fun Activities masih lagi berjalan sampailah hari Jumaat ni. Okey, banyak lagi aktiviti yang menarik. Boleh ajak adik-adik, boleh ajak abang-abang, boleh ajak kakak-kakak, semua join kita punya program Pandai School Holi-Yay, iaitu Pandai Daily Fun Activities. Okey, kalau nak tahu lebih lanjut tentang Pandai School Holi-Yay, boleh ke laman rasmi kami www.pandai.org. Okey, dan juga boleh ke official social media kami, iaitu Pandai Official. Kita ada Instagram, kita ada Facebook. Paling cepat Instagram. Buka terus nampak. Okay, tentative program untuk Pandai School Holi-Yay. Alright. So terima kasih semua yang join pada hari ini. Okay, terima kasih. Moga ianya memberi manfaat untuk anda. Okay. Dan sampai kita jumpa lagi, insyaAllah. Alright. Nak jumpa lagi tutors yang best ni. Sure anda join Pandai Live Tuition. Alright. Bye-bye. Assalamualaikum everyone. Bye. The Learning App, to help students learn, practice, be motivated and get better grades. Gamified quizzes, answer academic quizzes and be rewarded. Instant feedback, view correct answers with automatic grading. Step-by-step solutions, detailed explanation for each question answered. Topical tests, revise on specific chapters and topics. Sample exams, timed summative assessments.